Terima kasih Tan Sri Speaker. Soalan saya nombor 4. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat amat prihatin terhadap kebajikan dan kesejahteraan warga emas di negara ini yang semakin meningkat bilangannya. Kini penduduk Malaysia yang berumur 60 tahun dan ke atas adalah 7.2% atau 2 juta daripada jumlah penduduk, iaitu 28.31 juta sehingga tahun 2009. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, sesebuah negara itu akan digelar sebagai negara tua apabila minimum iaitu 10% daripada jumlah penduduk tergolong dalam lingkungan umur 60 tahun dan ke atas. Dalam hal ini, peratusan warga emas di Malaysia dijangka mencecah 9% pada tahun 2015, 10% pada tahun 2020 dan 15% pada tahun 2035. Pertambahan penduduk warga emas akan memberi impak ke atas sosioekonomi negara. Antara masalah-masalah yang dijangka adalah kekurangan pelbagai kemudahan perkhidmatan awam untuk menampung keperluan-keperluan berbangkit warga emas akibat peningkatan jumlah bilangan mereka. Antaranya adalah seperti perkhidmatan kesihatan berkaitan warga emas, pusat jagaan harian warga emas, rumah orang tua dan juga pelbagai infrastruktur untuk warga emas. Jadi untuk perkhidmatan kesihatan umpamanya, kementerian ini telah pun meminta Kementerian Kesihatan supaya membuat unjuran yang berkaitan di mana kosnya akan dimasukkan dalam perancangan. Dan untuk yang lain pula, kementerian ini kini sedang mengadakan perbincangan dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan serta pihak berkuasa tempatan untuk perancangan yang berkenaan. Tuan Yang Dipertua, selain itu, untuk menangani isu penuaan negara, dasar warga tua negara yang digubal pada tahun 1995 telah dikaji semula untuk mewujudkan masyarakat warga emas yang sejahtera, bermaruah, mempunyai martabat yang tinggi dengan mengoptimumkan potensi diri mereka, menentukan mereka menikmati semua peluang di samping mendapat penjagaan dan perlindungan sebagai ahli keluarga dan masyarakat. Kajian semula ini adalah selaras dengan keperluan semasa dan cabaran masa hadapan. Dalam dunia globalisasi yang sebar mencabar, kajian ini yang selesai pada April 2010 lalu telah menghasilkan dasar dan plan tindakan warga emas negara yang baru yang kini diperhalusi sebelum diangkat untuk pertimbangan pihak kerajaan. Kementerian ini juga telah mengadakan sesi konsultasi dengan pihak-pihak berkepentingan bagi mengetahui isu-isu semasa warga emas yang perlu diberi perhatian sewajarnya oleh kerajaan. Dalam hal ini, mesyuarat Majlis Penasihat dan Perunding bagi warga emas yang diadakan pada 27 Mei 2010 yang lalu telah memutuskan 7 bidang utama yang diberi perhatian oleh kementerian, iaitu jaminan kewangan, peluang pekerjaan, kesihatan, penjagaan dan perlindungan, persekitaran, pengangkutan awam dan jaringan keselamatan untuk golongan warga emas. Antara cadangan-cadangan yang akan diberi perhatian oleh kementerian ini adalah seperti berikut, iaitu khusus prapersaraan diberi awal dan sekurang-kurangnya 3 tahun sebelum bersara. Yang kedua ialah umur persaraan diperundangkan. Yang ketiga, umur persaraan bagi pekerja di sektor awam dan swasta dilanjutkan bagi mereka yang masih sihat dan produktif.
Yang keempat ialah insentif cukai diberi kepada majikan yang mengaji atau memberi latihan kepada pekerja warga emas. Yang keenam, warga emas diberi pilihan untuk bekerja mengikut masa fleksi. Yang ketujuh ialah warga emas yang miskin diberi rawatan percuma bagi katarak, iaitu dengan kanta implant dan pergigian. Yang kelapan ialah insentif cukai kepada mereka yang menanggung dan menjaga ibu bapa atau saudara yang tua. Yang kesembilan, insentif cukai semasa bagi pembayaran bil perubatan dan alat tiruan bagi ibu bapa tua ditambah. Sepuluh ialah akta kumpulan wang simpanan pekerja dipinda bagi membolehkan caruman penuh dibuat oleh mereka yang berusia 55 tahun ke atas yang masih bekerja. Dan akhir sekali, mewujudkan lebih banyak perkhidmatan sokongan di peringkat masyarakat. Tuan Yang Dipertua, kerajaan juga tidak meminggirkan warga emas dalam perancangan dan pelaksanaan RMK 10 demi memastikan kesejahteraan hidup golongan tersebut terpelihara. Di bawah perancangan RMK 10, kerajaan memberikan penekanan kepada penjagaan kesihatan dan kesejahteraan warga emas supaya golongan ini dapat menjalani kehidupan di hari tua secara bermaruah dan bermakna. Selain itu, bagi menjamin kesejahteraan hidup warga emas yang ditempatkan di institusi, kerajaan berusaha menyediakan rumah perlindungan yang mencukupi. Selain itu, pelbagai program advokasi untuk kesejahteraan hidup warga emas turut diberi penekanan untuk mewujudkan kesedaran yang lebih tinggi dalam kalangan anggota, keluarga dan masyarakat supaya menyayangi warga emas. Dalam usaha untuk mengukuhkan kewangan serta meningkatkan peluang pekerjaan bagi warga emas pula, ribet cukai sebanyak 100% ke atas perbelanjaan melatih semula warga emas akan diteruskan. Kementerian ini juga mengambil inisiatif untuk menangani isu-isu warga emas yang telah dikenal pasti supaya setiap rakyat Malaysia dapat menikmati hari persaraan yang sejahtera. Inisiatif ini termasuklah mengadakan kerjasama dengan Pertubuhan Kebajikan Sukarela, agensi kerajaan, sektor swasta dan masyarakat bagi menjamin sistem sokongan sosial diwujudkan untuk membolehkan warga emas menikmati kesejahteraan dan kualiti kehidupan yang baik bersama keluarga dan masyarakat. Sekian, terima kasih. Beruas.